depan ada kes baru masuk lagi. We have to get this stop. Kita perlukan pakar untuk kes ni. Dan orangnya ialah Dade. Get him. 97 kes. Senang-senang je dia selesaikan. Dia ada cara yang tersendiri. I will clean the city. Dade, the most wanted by. Selasa ini 8:30 malam di Kuasa 3 Malam TV 9 juga di saluran Astro 149.